anak-anak, kita akan belajar cara menulis Jawi mengikut kaedah tukaran huruf. Huruf-huruf Jawi mengandungi lebih daripada 36 huruf dan berikut adalah jadual bagi huruf Jawi dan sebutannya. Bermula daripada huruf alif sehinggalah huruf ya. Baik, anak-anak perlu mengingat dan menghafal serta mencatat supaya memudahkan proses penukaran huruf di masa akan datang apabila kita membuat latihan penilaian. Baik, tolong catat huruf-huruf dan tukaran ini untuk memudahkan nanti. Tajuk yang kedua iaitu gantian abjad Rumi dan Jawi. Dan abjad Rumi dan Jawi ini mempunyai banyak persamaan. Dan apakah huruf-huruf tersebut? Okey, tukaran hurufnya A ditukar kepada alif, B ditukar kepada ba, C ditukar kepada ca dan seterusnya. Catat supaya memudahkan proses tukaran huruf dia akan datang. Baik. Nah, ini huruf seterusnya. Catat masing-masing supaya kita boleh mengingat. Ya, pelajar mesti menguasai dan menghafal pertukaran huruf Rumi dan Jawi ini sepenuhnya. Dan tajuk ini akan menjadi rujukan asas ketika anda membuat kerja latihan nanti. Baik, ada beberapa huruf yang dikecualikan daripada senarai abjad tadi. Apakah huruf tersebut? Huruf ini dikecualikan kecuali ketika mengeja huruf atau perkataan Arab sahaja. Okey, yang ini asalnya daripada perkataan Arab iaitu contohnya ta, ha, kha, za, shin, sad, da, ta, za, ain, ghin, hamzah. Baik, ini adalah khusus untuk mengeja ejaan Arab sahaja. Apakah huruf-huruf vokal? Baik, huruf vokal lawan kepada huruf konsonan. Baik, huruf-huruf vokal ada tiga di dalam Jawi. Tetapi di dalam Rumi dia ada lima. Apa huruf-huruf tersebut? Baik, dalam huruf abjad Jawi ada tiga huruf sahaja bagi menggantikan lima huruf tersebut. Apakah huruf tersebut ya? Baik, hurufnya ialah alif, waw dan ya. Jadualnya seperti berikut. A, E, I, O, U akan ditukar kepada alif, ya dan waw. Kita singkatkan menjadi awi atau ayu. Baik, kita mulakan dengan kaedah tukar huruf. Bagaimana kita hendak menukar huruf Rumi kepada huruf Jawi? Perhatikan betul-betul bagaimanakah pertukaran ini. Baik, sila perhatikan contoh pertukaran huruf Jawi seperti jadual yang di bawah ini. Baik, contohnya huruf L dan A, la. Kita tukarkan L menjadi la, A menjadi alif. Langkah yang kedua, kita tukarkan lam dan alif. Sebab apa? Kerana ejaan Jawi dia daripada kanan ke kiri. Bumi daripada kiri ke kanan. Jadi kita terbalikkan menjadi kanan ke kiri. Barulah kita ambil langkah yang ketiga iaitu langkah sambung huruf lam dan alif. Baik, kita lihat contoh tukaran dua huruf. Dua huruf G, I. Dia akan tukar menjadi ga, ya. Tukarkan daripada kanan, daripada kiri ke kanan dan kemudian sambungkan huruf. Begitu juga dengan contoh yang seterusnya. Contoh T, U tukar menjadi ta, waw, ta, waw. Boleh disambung menjadi tu. Dapat ya anak-anak? Baik, kita seterusnya. Kita lihat contoh dan latihan menulis Jawi. Baik, cuba anak-anak jawab dahulu dan kita semak jawapannya selepas ini.
Baik jawapannya Ustazah beri supaya memudahkan dan memastikan latihan yang anak-anak lakukan tadi betul. Okey, ini jawapannya. Boleh semak. Latihan membaca jawi. Untuk memantapkan latihan tukaran huruf tadi, anak-anak boleh mula membaca jawi menggunakan suku kata, dua suku kata. Okey, ini ialah jawapan-jawapan bagi perkataan yang diberi. Seterusnya, contoh sambungan tiga huruf yang terdiri iaitu dalam kedudukan semua huruf tidak boleh disambung. Contohnya, tiga huruf ini. Baik, yang ini ada kupasan dalam slot video Ustazah yang akan datang di mana kumpulan ini ialah kumpulan Abu Zarzad. Apa dia Abu Zarzad? Nantikan di video Ustazah yang akan datang. Okey, dal, alif, nun, semua huruf ini tidak boleh disambung. Seterusnya, contoh tiga huruf. Tin. T-I-N. Tayanun. Tayanun boleh disambung. Sambungan empat huruf. Dalam operasi membina suku kata empat huruf, proses dilakukan dua kali. Ya, iaitu huruf yang pertama yang sudah digandakan menjadi empat. Mula-mula, hubungkan huruf pertama, kemudian kita gabungkan dengan suku kata yang kedua. Contoh perkataan Rabu, Ratu. Maka kita gabungkan huruf ini menjadi dua atau dua suku kata, dua kali. Okey. Roh, alif, ta, waw. Ratu. Baik, seterusnya contoh sambungan huruf yang mana hurufnya semua boleh disambung. Contohnya ribu. Okey, ra, ya, ba, waw. Cuma ra dengan ya tak boleh disambung, tetapi ya, ba, waw boleh disambung. Kenapa huruf ra dan ya tak boleh disambung? Ia adalah kumpulan kaedah Abu Zarzad juga. Ustazah akan kongsikan di video yang akan datang. Baik, untuk memantapkan anak-anak, kita lihat latihan menulis jawi. Adakah anda atau anak-anak boleh menguasai yang pelajaran yang kita pelajari sebentar tadi? Ini jawapannya. Jawab dulu, kemudian baru semak dengan video Ustazah ni. Latihan membaca jawi. Anak-anak boleh mula membaca jawi mengikut suku kata yang diberi. Kemudian barulah semak dengan jawapan yang Ustazah beri. Ini jawapan-jawapan bagi soalan yang ditanya. Sambungan lima huruf juga seperti huruf-huruf yang lain, cuma agak panjang, iaitu bagaimana? Sama juga kaedahnya, tukarlah huruf-huruf tersebut seperti yang berikut. Okay, sila perhatikan contoh sambungan. Okay, damai. Dal, alif, mim, alif, ya. Tukarkan daripada kanan ke kiri, kemudian barulah disambungkan. Dal dan alif tidak boleh disambungkan juga dalam kategori Abu Zarzad, kaedah Abu Zarzad. Kita akan jumpa di video akan datang. Sila perhatikan contoh sambungan lima huruf yang mana dua huruf dan tiga hurufnya ini boleh disambung. Contoh, kirim. Kaf, ya, ra, ai, ya, mim. Tukarkan daripada kanan ke kiri, kemudian barulah disambung. Jadi perkataan kirim. Contoh sambungan enam huruf.
Okey, bersama juga kaedah dengan kaedah tukaran 2, 3, 4 dan 5 huruf. Tukarkan satu-satu, kemudian kita tukarkan daripada kanan ke kiri dan barulah disambung menjadi perkataan. Okay, latihan menulis jawi supaya memantapkan latihan anda untuk pemahaman berkenaan dengan tukaran kaedah tukaran huruf. Bolehlah mula menjawab latihan menulis jawi yang Ustazah paparkan dalam slide ini. Selepas daripada menjawab, okey, boleh pause dulu, kemudian baru jawab dan semak semula jawapan mengikut yang diberi. Sila perhatikan contoh yang diberi mengikut kaedah 7 huruf. Seperti biasa, kita akan tukarkan huruf daripada huruf rumi kepada huruf jawi. Tetapi apabila kita sambungkan, baik, kenapakah huruf ini, huruf alif ini boleh dibuang? Baik, mengapakah menjadi perkataan putar, run, an ini, a-nya perlu dibuang? Baik, Ustazah akan kongsikan dalam kaedah yang akan datang, iaitu kaedah konsonan vokal konsonan KVK di video Ustazah yang akan datang. Jumpa lagi dalam video yang akan datang di bawah tajuk penulisan jawi menggunakan kaedah KVK, konsonan vokal konsonan. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.